Assalamualaikum, selamat pagi, salam Malaysia Madani. Saya Dima Artiam. Kita mulakan dengan perkembangan Piala Asia 2023 di Qatar. Jordan lebih kuat daripada yang dijangka. Itu pendedahan jurulatih Harimau Melaya Kim Panggon selepas skuad kebangsaan tewas 0-4 pada aksi pembukaan kumpulan E. Menurut beliau, pemain Jordan mempunyai kelebihan terutama berkaitan aspek fizikal dan teknikal berbanding pasukan bimbingannya pada pertemuan itu. Dalam masa sama, Panggon memohon maaf kepada semua peminat bola sepak tempatan kerana gagal memberikan keputusan positif seperti yang diharapkan. Skuadnya perlu segera bangkit bagi menghadapi dua lagi perlawanan peringkat kumpulan. Kegagalan Harimau Melaya itu menyaksikan ia keputusan terburuk pasukan negara di bawah bimbingan Panggon sejak dilantik pada Januari 2022. Badminton Terbuka India 2024. Beregu campuran profesional negara Goh Soon Huat, Shivan Lai memperbaiki pencapaian musim lalu apabila berjaya melangkah ke pusingan kedua. Soon Huat Shivan menewaskan gandingan ke-11 dunia dari Perancis Tom Gikel, Delphine Deroux 21-12, 21-15. Kemenangan itu secara tidak langsung merapatkan jurang rekod 7 pertemuan antara mereka. Ketika ini, Soon Huat Shivan sudah meraih 3 kemenangan, manakala Gikel Deroux 4 kemenangan. Selepas ini, gandingan di ranking ke-14 dunia itu dijadual bertemu beregu China Cheng Xing Zhang Qi. Pada edisi lalu, Soon Huat Shivan kecundang seawal pusingan pertama apabila tewas kepada gandingan China Zhang Shiwei Huang Yaqiong. Skuad hoki wanita menutup kempen kelayakan Sukan Olimpik Paris 2024 tanpa sebarang mata selepas menjadi mangsa belasahan Great Britain dengan keputusan 1-8. Ia merupakan kekalahan kali ketiga berturut-turut skuad negara pada aksi kumpulan B. Berlangsung di Estadio Betaro di Valencia, 8 gol Great Britain masing-masing dijaringkan Hannah French, Isabel Petter, Tessa Howard, Giselle Ansley dan Sarah Jones. Gol sagu hati negara dijaringkan oleh Nur Afika Shazani Azhar. Sepanyol mengungguli kumpulan dengan 9 mata. Great Britain di tangga kedua dengan 6 mata, sementara Canada di tempat ketiga dengan 3 mata. Skuad wanita negara akan beraksi pada perlawanan klasifikasi tempat ke-5 hingga ke-8 pada Sabtu ini. Kejohanan kelayakan Olimpik 2024 di Valencia merupakan pentas terakhir dengan 3 pasukan terbaik akan meraih slot ke temasya berkenaan. Selepas 6 tahun menyepi, Kejohanan Sukan Negeri 9 Sutnes kembali diadakan dengan pelibatan 36 Dewan Undangan Negeri DUN. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Utama Aminuddin Harun berkata RM10,000 turut diperuntukkan setiap DUN bagi menyertai 4 acara sukan iaitu badminton, bola jaring, futsal dan sepak takraw. Dan itu saya rasa bahawa Esko, Belia dan Sukan telah menyatakan untuk membudayakan sukan ini, dia kena bermula di semua peringkat. Dan alhamdulillah kita bermula dengan peringkat akar umbi. Sutnes bakal berlangsung dari 27 hingga 28 Januari dan 3 hingga 4 Februari bagi peringkat DUN. Kemuncaknya pada 16 hingga 18 Februari bagi peringkat negeri. Kontijen Negeri Sembilan mensasarkan kedudukan 9 terbaik pada temasya Sukan Malaysia Sukma Sarawak yang akan berlangsung pada Ogos depan. Exco Pembangunan Belia dan Sukan Mustafa Nagor berkata senarai pendek barisan kontijen akan dimuktamadkan pada bulan Jun depan. Tambah Mustafa, seramai 450 atlet akan terpilih mewakili Negeri Sembilan bagi menyertai 35 acara sukan. Dalam hari itu, kontijen Terengganu berdepan cabaran dalam persiapan menghadapi temasya tersebut terutama melibatkan perbelanjaan yang terhad. Perkara tersebut diakui Presiden Persatuan Pelayaran Terengganu, Ibni Amin Busu.
Jelas beliau sukar buat sukan pelayaran untuk mempertaruhkan seorang atlet bagi menyertai sebanyak mungkin acara sekiranya ianya menjadi salah satu langkah penjimatan.